funny. How do you know that these are? Mari toh, brilliant toh. Mari toh lo. Akan toh. Ayo jiku jauh tu. Ane lam jalan tu kau bisa. Adi, nai rob ya iko. Ayo di anak kampung tu. Nana. Neka, oh neka. Anak tak tu nana nai rob. Siwa, waduh, awenya nena nai rob masuk. Makan, tu endang. Tu saya nana nai rob. Hah? Wapi? Min grawa, mino grawa. Ukana glob. Grawan. Apa di pasir? Apa sahaja lukian yang jadi compound, yang jadi inside. Ringo kesemaki. Kena kena ya, bisa maki kering jika itu. Iberi. Nasa mana dengar? Iberi ni kum, uji ni kum. Saya ada kena kum bang nasiba. Nak yang dulu? Yang dulu yo dari bau. Ni alak ini minggi. Hmm? Nae yang boleh kulangi. Cere, ada kamera di kampung. Nae yang boleh kulangi. Hmm? Ni, pasai nak kosakanalo. Nasi umur kau dah kata kaleo. Rana wia jangan lupa. Nanti wio. Mana bayi? Anak pandai aja. Ni anda ni kuda. Smoke is this? Smoke is this? Smoke. It's smoky. Smoky window. Ini dia. Ia dia kau dah beri tu je. Dah beri. Orang kata aku ni siapa ya? Kamu yang di kolam biri, nastai kuzibu itu. Hati biri? Di kolam biri. Asyik buki moja ili moto. Ayo katawi, staki. Staki ingine kongkensi. Kanangatia kona kami nguruk. Rarabia muka, maya ikawuna pesa. Nani mchana una pesa. Mimi staki mayai. Mimi niko na yangu. Sisa nikevunja yangu. Na nikate smoke yangu. Sio ni vibaya. Anaangalia anaona kwa dini mauruki. Anasema huyu ni mauruki. Jana naye. Anaenda. Na sasa kwa nini unautabi? Adi. Kalau tak gulu kau ni. Iba tu. Saya nak skia. Awak jam jaya. Ya?